Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Jadi kita nak memulakan praktiskan diri 7.2C soalan nombor 1 Gambar rajah ni cikgu dah lukis semula Jadi soalannya Graf laju masa di sebelah menunjukkan gerakan sebuah motosikal untuk tempoh 50 saat Huraikan gerakan motosikal A untuk 20 saat yang pertama Gerakan untuk 20 saat yang pertama Jadi untuk gerakan 20 saat yang pertama itu kita boleh discuss untuk beberapa perkara. Pertama, jarak. Jarak adalah luas di bawah graf. Jadi untuk 20 saat pertama ini adalah berbentuk nama dia trapezium. Jadi formula dia adalah 1 per 2 A tambah B darab tinggi. Jadi 1 per 2 A tambah B tu adalah dua sisi yang selari. Sisi yang ni selari dengan yang ini. Panjang yang ini 35, yang ini 20. Jadi 35 tambah 20 dan darab T, T nya adalah 20. Kita dapat satu per dua darab lima puluh lima Darab dua puluh jawapan dia cikgu potong dua dengan dua puluh dapat sepuluh Jadi sepuluh darab lima dari lima ratus Lima puluh Itu baru satu perkara yang kita boleh discuss Yang kedua Kita boleh juga bercakap tentang Kecerunan Kecerunan adalah ini kecerunan ni adalah kalau graf ni laju melawan masa kecerunan itu menunjukkan apa? Pecutan ataupun uh, nyah pecutan. Macam mana cikgu tahu pecutan atau nyah pecutan? Kalau garisan itu daripada kiri ke kanan, itu maknanya pecutan. Iaitu kita masuk lembur raya. Kita dah masuk lembur raya tol, kalau ada tol, Dan kita memecut. Meter bergerak daripada contohnya daripada kosong jadi 20, 30, 70, 60, 100, Itu pecutan. Nyah pecutan maknanya dia daripada kelajuan dalam kes ni 35 turun kepada 20. Okey, 35 meter sesaat turun kepada 20 meter sesaat. Dalam masa berapa saat? Dalam masa 20 saat. Okey, jadi kita boleh cakap tentang pecutan. Pecutan adalah kecerunan. Jadi, nak guna apa? Gunakan. Uh, boleh je nak gunakan uh, pecutan akhir, tolak pecutan awal, bahagi dengan masa akhir, tolak masa awal. Tapi, lebih senang lagi kita gunakan koordinat. Kalau kita guna ko koordinat, di sini koordinatnya adalah 0.35 Di sini koordinatnya ialah 20 20 Jadi kita gunakan formulanya adalah Y2 tolak Y1 per X2 tolak X1 Jadi kita tolak Okey, Contohnya 35 tolak 20 35 tolak 20 per 0 tolak 20 itu negatif 20 15 per 20 Dan jawapan dia negatif 0.75 meter Sesaat per saat Kuasa negatif 2 lah Meter jadi maksudnya Okey, tak boleh nampak ya okay. Alright jadi maksudnya 0.7 negatif 0.75 meter pertama negatif itu menunjukkan itu adalah nyah pecutan Kemudian 0.75 tu daripada 3.5 masa mula-mula 3.5 lepas tu kemudian dia akan bergerak, dia akan jadi kurang 7.75 dia akan jadi 34.25 uh, pada saat kemudiannya lepas tu tolak lagi 0.75 0.7 tolak lagi tolak, tolak lagi dan sampai selepas 20 saat dia akan jadi 20 meter uh, sesaat okey kelajuan dia tu Alright, jadi apa lagi ya eh, yang mungkin kita nak cerita dekat kat sini? Hmm, okay, jadi dalam masa 20 saat lah berlaku perkara ni. Jadi lepas tu kamu boleh buat ayat. Ayat tu mungkin kamu bercakap dalam uh, masa 20 saat uh, dia nyah pecutan itu berlaku daripada kelajuan 35 meter sesaat kepada 20 meter sesaat. Dari dalam jar, uh, ke yang pecutan itu berlaku dalam masa 20 saat dan mengambil jarak selama 550 meter untuk kelajuan itu berkurang daripada 35 meter sesaat kepada 20 meter sesaat. Okey, jadi itu untuk jawapan A. Kemudian untuk laju seragam, Laju seragam yang mana? Yang ini. Okey, jadi jadi masih lagi kat sini lah, kat sini. Maknanya kita boleh cakap dengan jarak juga. Okey. Laju seragam a uh, okey, kelajuannya 20 meter saat. Okey? Okay, kita boleh cakap tentang Ataupun nanti soalan itu akan bertanyakan Dalam bagai-bagai bentuk Laju seragam Berapakah jarak yang dilalui okay, Jarak yang dilalui yang ini sampai sini 30 saat. Yang ini sampai sini 20. Okey, jadi jaraknya ialah 20 meter darab 30. Jadi 600 meter. Okey, jarak yang dilalui semasa laju seragam 600 meter. Okey, laju semasa laju seragam adalah 20 meter sesaat. Dan kemudian, uh, masa yang diambil, masa untuk, uh, ber, masa dia bergerak dalam kelajuan uh, seragam ni, 30 saat. Okey. Jadi, semua tu dia mungkin tanya. Jadi, kamu bersedia je lah. Kamu kena tahu. Laju seragam tu macam mana? Dia mungkin tanya jarak, dia mungkin tanya laju, dia mungkin tanya masa yang diambil. Okey. Itu saja. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Kita teruskan dengan soalan nombor 2 Daripada praktis kendiri 7.2C okay, Jadi kita tengok soalan dia Dia kata graf laju masa di sebelah Menunjukkan gerakan suatu zarah Dalam tempoh 18 saat A. Hitung pecutan zarah Dalam meter per saat sesaat Untuk 6 saat terakhir Pecutan Pecutan tapi dia dah specify dia boleh beritahu kita untuk 6 saat yang terakhir saja. Okey, yang ini ada pecutan tak? Tak ada pecutan. Itu laju serakah. Yang ini ada pecutan tak? Ada. Nak kira boleh, tapi bukan untuk soalan ni. Kau kira yang ini. 6 saat terakhir. Macam mana kita tahu 6 saat? 18 tolak 12. Jadi pecutan tu apa? Untuk graf laju masa pecutan adalah kecerunan. Jadi pecutan juga adalah laju akhir tolak laju awal. Okey, itu pecutan laju akhir tolak laju awal bahagi dengan masa akhir tolak masa awal. Kalau kamu tengok yang ini, kamu ambil uh, kecerunan iaitu Y2 tolak Y1 per X2 tolak X1 adalah benda yang sama. Jadi lebih senang lagi kalau kamu jumpa saja pada graf laju masa atau pecutan, kamu terus kira kecerunan garisan tersebut. Okey, jadi kita kena tahu koordinat sini dulu iaitu 12, 15. X dan Y Dan di sini adalah 18.20 Jadi untuk cari kecurunannya Iaitu Y2 Yang mana satu X1, X2 Ikut suka hati saja Tetapi jika kau dah tanda sebagai X1 Yang ini kena menjadi pasangan dia dah Y1 Jadi kalau kita dah lebar sini X1, Y1 Yang ini akan jadi X2, Y2 Jadi Cikgu tak nak label tapi cikgu anggapkan ni saja. Y2, X2 dan Y2 Jadi kita dapat 20 tolak 15 per 18 tolak 12 Jadi kita dapat 5 per 6 meter sesaat per saat Okey, dia ada okey, laju tu dah meter sesaat sesaat Kemudian bahagi masa lagi per saat lagi Okey jadi terlajuk Maksud pecutan itu 5.6 ni maksudnya Mula-mula kelajuan dia 15 meter sesaat di sini Dan kemudian satu saat lagi dah jadi 15.5.6 Satu saat lagi dah jadi tambah ya 5.6 Dan seterusnya pada saat ke-18 atau selepas 6 saat Dia akan jadi 20 meter sesaat Okay Alright itu untuk jawapan A. Untuk jawapan B, ataupun soalan B, hitung jumlah jarak dalam meter yang dilalui oleh zarah tersebut dalam tempoh 18 saat. Jumlah jarak. Okey, jarak. Jadi, jarak apa dia? ialah luas di bawah graf. Luas di bawah graf. Lebih tepat lagi perkataan luas di bawah graf ni sebenarnya ialah luas di antara graf garisan merah ni dengan paksi X. Okey, bukan bawah sampai habis. Ah, ha, di bawah paksi X ni, ialah of course masa tak ada kan? Jadi sampai paksi X sajalah. Jadi yang ni kita bahagikan kepada A, B dan C untuk senang perkiraan. Okay? Jadi untuk A, apa dia? Trapezium. Kalau trapezium, apa formula trapezium? Luas trapezium? 1 per 2 A tambah B darab. Jadi 1 per 2 panjang ini 5. Di dua sisi selari tu yang ini 5 dan 15. Okay, jadi 5 tambah 15 darab T. Dan kes ini sebab dua selari tu yang ini T yang ini yang satu garis yang berserenjang yang menyambungkan antara dua sisi yang selari. So kita dapat 5. Ini 1 per 2 darab 20 darab 5 potong ni dengan ni dapat 10 50 meter. Seterusnya B untuk gambar rajah B gambar rajah yang B ni ialah dia segi empat tepat yang ini panjang ini tujuh yang ini lima belas jadi segi empat tepat panjang darab lebar jadi tujuh darab lima belas tujuh darab lima berapa? satu kosong lima meter jadi untuk C adalah trapezium sekali lagi jadi formula yang sama satu per dua dua sisi yang selari lima belas dan dua puluh baik Tadi, uh, Okay, tadi lima dan lima belas okay? Yang inilah Lima belas dan dua puluh Dan dia punya tinggi Yang tepi sini, iaitu enam Okay, jadi kita dapat Satu per dua Tiga puluh lima Dan darab enam Jadi, tiga puluh lima Darab dengan tiga, kalau cikgu dah potong Ni dengan ni, ataupun enam, tekan je kalkulator kamu akan dapat Satu kosong lima juga meter. Okey, confirm kan? Kita kena cari listrik ni kan? Ha, ya, jadi mari kita tengok sekali lagi. Ha, uh, ni dapat 50, 15 darab 7. 105. Lepas tu 35 darab 3, 105. Jadi jumlahnya ialah 50 tambah 105 darab 2. Okey? Buat 105, 105. Jadi Dapat berapa? Ni dapat 210 260 meter Okey jangan, jangan beri buat, buat, buat uh, jawab tu bertegang pun cikgu ni. Susun cantik-cantik. Okey. Dan uh, cek dulu. Betul tak? Okey, 260. Okey, dan C. C. Okey, apa soalan C? Dia kata huraikan gerakan zarah semasa laju seragam. Jadi laju seragam. Yang B lah. Okey. Jadi yang B ni cikgu tak padamkan dia punya jarak ni. Sebab kita dah akan gunakan dia. Okey. Jadi untuk soalan C, dikata huraikan. Huraikan gerakan zarah semasa laju seragam. Jadi pertama ni cikgu kata jarak yang dilalui semasa laju seragam ialah 105 meter. Dia boleh tanya mungkin Cikgu tanya, cakap untuk soalan lain lah okay? Jadi uh, soalan biasanya dia tak suruh huraikan pun Dia tanya spesifik Dia tanya berapakah jarak yang lalui semasa laju seragam okay? Jawapan dia ni okay, Kiraan dia ni okay? Ataupun dia kata dia tanya Berapakah kelajuan Ini kenderaan apa ya eh? Suatu zarah-zarah tersebut semasa laju seragam Ialah 15 meter sesaat Ada lagi tak? Berapakah masa yang diambil semasa laju seragam? Iaitu 12 tolak 5. Itu 7 saat. Jadi lepas tu boleh buat ayat. Okey, Semasa laju seragam. Jarak dilalui adalah 105 meter. Dengan kelajuannya 15 meter sesaat. Zarah ini mengambil masa 7 saat pada laju seragam. Okey. Alright, jadi itu ayat yang kamu kena buat untuk mendap uh, untuk jelah untuk uh, untuk menjawab soalan tersebut. Okey? Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita nak teruskan dengan soalan nombor 3 daripada praktis kendiri 7.2C. Okey, bacakan soalannya. Encik Merisat melawat kawannya yang tinggal di kawasan perumahan yang sama dengan menaiki kereta. Graf laju masa di sebelah menunjukkan gerakan Encik Merisat ke rumah kawannya. A. Hitung kadar perubahan laju terhadap masa bagi 20 saat yang pertama dan seterusnya. Ha? Eh? Okey. <coughs> Cikgu nak explain graf ni dulu. Ya? Eh? Okey, kalau kamu tengok soalan nombor 1, soalan nombor 2 sebelum ni, Graf tu pergi ke depan saja, Dia eh, tak, pusing balik Apa? Okay, dalam kes ini, maksudnya Encik meresap dia pergi satu tempat Dengan kelajuan Dengan kelajuan 15 uh, meter sesaat Okey, oh sorry, kelajuan di sini tak tahu Kemudian dia uh, Dah pergi dengan memecut satu pecutan Dan kemudian di sini adalah me, dengan kelajuan yang seragam 15 uh, meter per saat Okey, dan kemudian buat apa? Dia balik rumah hmm. Macam dia tak berhenti je Okay Jadi dia hmm, tu je lah Dia tak berhenti macam tu Seolah-olah je lah Okay uh, itu graf itu graf itu yang ditunjukkan oleh graf ini. Okey, jadi kembali pada soalan A, hitung kadar perubahan laju terhadap masa bagi 20 saat yang pertama. Okey, kita ada 40 saat. Macam mana nak tahu 20 saat ni. Okey. Jadi, apa itu kadar perubahan laju terhadap masa? Itu pecutan. Okey, kadar perubahan laju terhadap masa ialah pecutan. Apa itu pecutan? Pecutan ialah laju akhir tolak laju awal bahagi Masa akhir tolak masa awal Jadi, kamu nak tulis formula tu boleh? Ataupun kita tulis saja formula kecerunan Iaitu Y2 tolak Y1 per X2 tolak X1 Kalau kita gunakan formula ini, kita perlukan dua koordinat Koordinat pertama ialah kosong-kosong koordinat kedua 20 tapi kita tak tahu pula dia punya y tu berapa. Jadi sebenarnya kita tidak pun menggunakan koordinat ini. Kita akan gunakan koordinat apa? Koordinat di sini. A kata 20 saat. Jadi sebenarnya kalau garisan itu garisan lurus kecerunan daripada A kepada B A kepada C B kepada C adalah sama. Jadi walaupun dia kata untuk 20 saat yang pertama, kamu kira saja kecerunan untuk 40 saat yang pertama. Kecerunan 20 saat yang pertama adalah sama dengan kecerunan 40 saat yang pertama atau 20 saat yang kemudian. Tapi sebab kita tak kita ada koordinat pertama di sini dan kita ada koordinat yang kedua dekat 40 saat. Jadi, 20 saat yang pertama adalah sama dengan 40 saat yang pertama. Jadi, koordinat yang ini kita ambil. Yang ini cikgu labelkan X1, Y1 yang ini X2, Y2. Jadi, X1, Y1 jadi Y2 15 tolak kosong per 40 tolak kosong dapat 15 per 40. Kamu kena kecilkan uh, sifir 5 dapat 3.8 meter sesaat per saat. S lagi 2. Okey, setiap saat daripada kosong dia akan jadi 3.8 6.8 9.8 Setiap saat bertambah dengan 3.8 Lepas 12.8 15.8 eh? Jadi macam tu Jadi dalam masa 20 uh, saat tu pun Dia akan ambil masa yang sama jugalah Okey, jawapan ni sama. Kemudian untuk soalan B, kita tak padam sebab ada ruang ni. Hitung jarak dalam meter yang dilalui semasa laju seragam. Laju seragam yang ini. Luas ini. Hitung jarak maksudnya kita kira luas di bawah graf di bawah kerah. Ataupun yang kawasan bergelora ini dah. Iaitu panjang darab lebar. Kalau dia kata seragam, mesti panjang darab lebar. Iaitu yang ini 40 ke 120 adalah 80. Yang ke atas ni 15. Jadi 80 darab 15 iaitu 1200 meter. Okey, dan yang terakhir C dia kata huraikan perjalanan encik merisat untuk tempoh 2.5 saat. Eh, bukan 2.5 saat, 2.5 minit. Mana pula tak minit ni? 150 saat Lah dua perpuluhan lima Minit Dan yang terkejut. Jadi, baca kan Satu lima kosong Kau bahagikan dengan bagi dengan enam puluh akan dapat dua lima Okey Jadi Jadi, apa yang kita dalam Dua lima minit tu Mungkin kita cakap jarak okay. Jarak, kita dah tahu yang ni ratus jadi yang kita kena kira Yang ni lah seri tiga Yang ni gambar rajah ni A Yang ni B Ok uh, Jadi untuk A uh, Untuk A kita kata Satu per dua darat tapak Darat tinggi Luas seri tiga Satu per dua tapaknya adalah empat puluh Dan tingginya lima belas Jadi dua puluh 15 lima belas Tiga ratus 300 meter. Kemudian untuk B 19. Untuk B 1 per 2 Ini 30 eh 30 ni pun 15 1 per 2 darab 30 Darab 15 Potong dapat 15 darab 15 225 meter Ok jadi Jumlah jarak oleh C jarak yang dilalui adalah 300 tambah 1200 tambah dengan 225 iaitu 1725 1725 meter iaitu 1.725 kilometer. Okey, dia suruh uraikan tu satu. Kita kita beritahu dia jarak yang dilalui ialah 1.725 kilometer. Apa lagi? Kita boleh cakap tentang laju tak tak boleh sebab kita ada laju yang berlainan. Kita boleh kata laju purata. Laju purata Iaitu 1725 Bahagi dengan 150 Saat Ini kita Jadi 1725 Bahagi dengan 150 Iaitu 11 perpuluhan 5 meter sesaat. Ha, itu laju purata dia. Dan uh, hmm. Jadi kalau laju purata tu kita nak bagi dalam unit lain, boleh tak? Itu dalam meter sesaat. Kalau ada tak kalau dia mungkin dia tanya dia nak kilometer per kilometer per minit? Ah ha, macam tu. Okey, jadi kita buat apa? Kita tukar 1.725 km dan kemudian uh, bila kita dah bahagi dengan 150, kita dapat apa? km per saat. Ha, per satu saat. Jadi nak per min per jam, jadi kita darab dengan 60 dapat dalam 1 minit. Darab lagi dengan 60 Dapat dalam Kilometer per jam okay. Bila kita bagi ni bagi ni Dapat berapa kilometer Atau kosong berapa kan? Ataupun satu atau dua tiga lah uh, Yelah uh, kosong berapa, Dapat setiap satu saat Jadi bila kita nak Tukarkan pada uh, per jam Kita kena darab dengan 3,600 Itu 60 dan 60 ni 3,600 Okay, jadi kita boleh dapatkan pertukaran daripada satu saat kepada dalam bentuk jam. 2.725 bahagi 150 dan kemudian kita darab dengan 60 darab 60 atau darab kamu darab terus dengan 3,600 pun boleh. Jadi kelajuan dia 41.4 kilometer per jam ataupun J negatif 1 mana mampu boleh sama je Okey. jadi dia dekat taman kan dia kira laju ni dalam taman patutnya 30 je ni pun dah kira laju Okey. ha, tapi biasanya tak ada lah itu jadi ganji bukan 50 dalam taman boleh break lagi Okey. apa lagi yang mungkin kita nak cerita kat sini hmm, huraikan huraikan um, saya rasa tak ada lah Okey. alright sampai situ saja so Assalamualaikum warahmatullahi